Akhirnya Manchester City berjaya merebut kejuaraan treble lah. Bermula daripada Premier League, lepas tu menang FA Cup dan kali ni menang Champions League. Dan rekod treble ni dia bukan mengatasi rekod MU, tapi dia menyamai lah rekod MU yang tercipta pada tahun 1999 dulu. Kalau nak mengatasi ni macam Liverpool season lepas, kalau dia menang quadruple, ha, yang tu dia mengatasi lah rekod treble yang MU buat. Cuma ada satu kelab tu lah dia duk sebut-sebut dia punya historical rekod dia, iaitu menang invisible season dalam Premier League. Ya, yang tu tak ada siapa boleh lawan lagi lah. Mereka memang satu-satu yang terpaling power lah. Jadi jom kita sembang mengenai final UCL antara Manchester City menang 1-0 lawan Inter Milan. Jadi untuk perlawanan ni, Man City menurunkan formasi 3-2-4-1, formasi favourite dia, yang mana rata-rata player sama je, cuma ada perubahan macam Ake main instead of Kyle Walker kan. Dan untuk Inter Milan, mereka menurunkan regular formation mereka 3-5-2. Pada awal perlawanan untuk first half memang kita tengok Man City yang banyak serang. Tapi mereka bermula dengan agak gugup lah. Yang mana kita tengok contohnya situasi waktu Ederson dia miss pass kepada Ruben Dias kan. Bola dapat kat Barella tapi tu lah. Barella shoot macam tak rela pula kan. Macam dah fair play pula. Ha, langsung tak on target. Tapi yang gelabah waktu ni dah Pep Guardiola lah. Sebab mungkin dia masih trauma dengan kekalahan final kepada Chelsea dulu kan. So along the first half tu, mereka ada try, mereka rembatan demi rembatan tapi tak berjaya menerjah ke palanggut Inter Milan. Inter Milan punya defense pun quite good. Mereka compact, so agak susah Man City nak tembus tu. Dia shoot perjauh saja. Masuk second half, ha, pada awal-awal second half ni pun sekali lagi Man City punya player dia bagi Pep Guardiola ni sakit jantung lah. Passing daripada Bernardo Silva, Akanji, dia miss calculation. Dia ingat Ederson ada kat belakang. Tapi bola tu dikejar oleh Martinez. Dapat bola kat Martinez. Ya, yang ni Martinez punya decision ni memang mengecewakan lah. Dia ada dua pilihan waktu tu. Sama ada dia nak passing dekat teammate yang tengah buat on the run ke bahagian tengah tu. Ataupun dia nak shoot direct. Dia fake shot lah sikit. Ataupun dia go ke celah kangkang Ederson tu. Tapi dia rembat tinggi sikit terkena badan Ederson. So di save macam tu je lah. Dan tak lama lepas tu, akhirnya Man City berjaya mendapatkan gol hasil jaringan Rodri. Ha, Rodri punya skor ni memang satu pengakhiran yang sangat baik lah untuk career dia musim ni. Dan dalam Champions League ni pun dia lah paling banyak regain possession. Selepas gol Rodri tu, barulah Inter Milan gelabah nak buat serangan demi serangan. Yang ni betul-betul mereka build up punya attacking lah. Peluang terbaik daripada tandukan Di Marco. Di Marco tanduk, bola kena tiang. Dia tanduk sekali lagi, dia lupa Man City ni bukan main 3 defender tapi 4 defenders. Siapa lagi tuan-tuan kalau bukan Romelu Lukaku. Dihalangnya tandukan Di Marco tu oleh Lukaku. Akulah geram betul lah Lukaku ni. Aku syak dia dengan Maguire ni ada split personality. Maguire main defenders tapi selalu jaringkan gol. Lukaku main striker tapi selalu block daripada gol. Dan selepas itu pun Lukaku sendiri pun ada peluang je. Dia tanduk kena block oleh Ederson. And then lepas tu dia ada rembat. Dua kali aku tengok dia rembat tapi leret saja, tak begitu menakutkan untuk Ederson. Ederson kot ha, kena rembat kuat sikit. Ini bukan curious kan, boleh buat mistake dalam palanggut dalam big moment macam ni kan. So akhirnya perlawanan pun berakhir dengan kemenangan Man City 1-0 lah. So tahniahlah kepada Man City berjaya menjulang piala UCL ni. Selepas ni kepada Pep Guardiola dah boleh bawa-bawa berbincang lah untuk tukar kelab lain ke, pergi ke liga lain ke. Sebab kita di Premier League ni perlukan cabaran baru kan. Untuk mengetahui apa, kemenangan kat atas Inter Milan ni merupakan kemenangan ke-300 Pep bersama Manchester City. Dan dialah manager yang paling cepat mencapai kemenangan ke-300 dalam sejarah mana-mana manager bola sepak di Eropah ni. Nombor 2 adalah Jose Mourinho. So nampak dia lagi special daripada special one. Dan kepada Inter Milan, walaupun jalan mereka ke final ni tidaklah begitu susah. Paling susah pun jumpa AC Milan saja di semi-final. Tapi congratulations lah untuk manager mereka Simeone Inzaghi membawa Inter Milan ni menang beberapa cup lah dekat Itali tu kan. So sampai ke peringkat Eropah ni merupakan pencapaian yang skuad Inter Milan patut banggakan lah.